على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم ووالاه، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكما قال عليه الصلاة والسلام. Alhamdulillah, pada malam ini saya dapat menunaikan jadual yang telah ditentukan untuk saya, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan kehadiran kita di masjid yang berbarakah ini mendapat rahmat para malaikat. Dalam perbincangan yang lalu, ya kalau tuan-tuan masih ingat lagi, itu mengenai iman mengenai rukun iman. Secara tak sedar rupanya kita memang selalu mengulang-ulang rukun iman. Masa dia kalau ada kenduri selamat, ada kenduri tahlil, orang dulu pandai, ya, dia nyusun-nyusun itu supaya rukun iman tak lupa. Mana dia? Itulah amanal rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Jadi ayat itu sebenarnya mengandung iman, nak menceritakan mengenai apa yang kita pegang sebagai seorang yang mengaku beriman, sebagai orang yang mengaku Islam. Kita baca sedikit dari sedikit. Kata al-iman wal imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa syarrihi wa hulwihi wa murrihi min Allah Ta'ala wa nahnu mu'minuna bidzalika kullihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa nusaddiquhum wa kulluhum ala ma ja'u bihi. Iman ialah beriman kepada Allah, percaya kepada Allah, para malaikat, percaya kepada para malaikat. Bahkan kalau bagusnya terdapat bilang malaikat, nama-nama malaikat dengan tugas-tugas dia. Wa kutubihi, dan kitab-kitabnya. Yang itu pun kita kena tahu juga, dan kita kena beriman, kita kena percaya. Cuma kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah itu yang aslinya dan tidak terjejas Quran aja, yang lain itu sudah terjejas. Tinggal kita boleh bilang namanya sajalah. Taurat, Zabur, Al-Quran, Taurat, Zabur, Injil kepada Musa, Taurat kepada Nabi Musa, apalagi Zabur kepada Nabi Allah Daud, dan ada lagi yang dikenal suhuf sahabat, ya, suhuf sahabat, kita punya suhuf sahabat, suhuf sahab, suhuf itu yang kita baca dalam sembahyang. Suhuf Ibrahim wa Musa, suhuf yang diturunkan kepada Ibrahim dan kepada Nabi Allah Musa. Apa kita percaya? Itu dipanggil sebagai kutubus samawat, kutubus samawat, kutub langit, kitab langit. Wa rusulihi, dan para rasul.
Berapa bilangannya? Orang dulu dikata seketi 2 langsa. Seketi 2 langsa 124.000. Seketi 2 langsa berapa kau tarik 4.000 begitu lah. Tak apalah. Tapi yang wajib kita tahu ialah 313. Wajib kita tahu bilangan itu. Nama-namanya tu yang dalam Quran 25 lah. Yang itu kita tak boleh kita nafikan. Itu bagusnya kita orang Islam ni. Nabi Musa itu pun Nabi kita juga. Nabi Isa pun Nabi kita juga. Nabi Daud, ya Nabi kita juga. Nabi Sulaiman, Nabi apa semua Nabi kita juga. Kalau agama Nasrani, dia Nabi dia saja, Nabi Musa dan Nabi Isa. Nabi Muhammad ini dimomong-momongkan dia apalah macam-macam ya. Dan percaya kepada hari akhirat, percaya kepada qadar yang manisnya dan yang pahitnya, maksudnya yang kita suka dan yang kita tak suka. Kita beriman semuanya itu, dan kita tidak membezakan antara rasul-rasul itu. Dia kata, oh ini baik, ini tak baik. Semua rasul-rasul itu baik, semua nabi-nabi itu baik. Tak ada yang tak baik. Kita dia yang tak baiknya. Nusaddiquhum ala ma ja'u, dan kita semua beriman kepada perkara-perkara yang mereka bawa, dan kami mempercayai semua ajaran yang mereka bawa. Kemudian kedudukan orang yang melakukan dosa besar, matanya itu panjang sikit, kita baca dia punya makna. Orang yang mengerjakan dosa besar di kalangan umat Muhammad akan dimasukkan ke dalam neraka, tetapi mereka tidak kekal di dalamnya selama mereka mati dalam keadaan mentauhidkan Allah. Ini mati dalam kalimah syahadat. Dan kita pun rasanya sudah baca bahawa dosa besar itu tidak menyebabkan seseorang itu kafir, dan tak boleh pula dihukum dia sebagai kafir buat dosa besar, apalagi dosa kecil. Akan dimasukkan ke dalam neraka, tetapi mereka tidak kekal di dalamnya selama mereka mati dalam keadaan mentauhidkan Allah, sekalipun mereka tidak bertaubat. Dan semasa mereka berjumpa dengan Allah dalam keadaan mereka beriman. Tapi itulah masa berjumpa dengan Allah itu beriman. Ini orang yang beriman. Itu sebabnya bila nak meninggal itu diajarkan macam jahat ke baik ke, dan orang Islam diusahakanlah suruh dia macam kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah. Ya, kita takkanlah tak ada pun ayah kita ke, mak kita ke, keluarga kita ke, yang kita menghadapi saat-saat sakarat dia tu. Ya, kita ajarkanlah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi itu kita ajarkan dalam salat, kita ajarkan la ilaha illallah, tauhid. La ilaha illallah. Dia ikut tak? Kalau dia ikut sudah. Jangan nak ajak musim sembang dengan kita. Biar dia mati, dia tu mati kalimat tauhid. Bahkan ulama kata tak payah kita sebut la ilaha Muhammadur Rasulullah, itu tak payah, itu sudah terkandung semuanya sekali. Awak dah beriman kepada Allah, dah jadi orang Islam, maka di dalamnya itu sudah beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Kerana tanpa beriman kepada Nabi Muhammad,
pula tak beriman kepada Allah. Mana boleh beriman kepada Allah tapi tak beriman kepada Nabi Muhammad? Itu tak boleh ya. Kedudukan mereka terserah kepada kehendak Allah dan hukumnya. Sekiranya Allah kehendaki mereka diampunkan dengan kemuliaannya seperti mana firman-Nya, Dia mengampunkan dosa yang lain daripada itu bagi sesiapa yang dikehendakinya. Allah mengampunkan dosa selain daripada itu tu, selain apa dia, selain daripada itu tu syirik. Syirik no way. Kalau buat syirik memang syirik besar ni ya. Kalau syirik kecil tu kita banyak lah. Syirik kecil kita ria, ujub itu sebagai syirik kecil. Syirik yang tersembunyi, syirik yang sesuatu yang nyata betul. Itulah nanti sempat kita baca apa yang boleh menafikan keimanan seseorang. Dia mengampunkan dosa-dosa yang lain daripada itu bagi siapa yang dikehendakinya. Kalau Allah kehendaki, kan dalam Quran kata wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sekiranya Allah kehendaki, maka mereka akan dimasukkan ke dalam neraka dengan keadilannya. Kalau Allah masukkan itu bukan zalim pun, tapi adil dengan keadilannya. Memang kau salah pun, memang kau jahat pun, kau tak ngaku, kau tak perasan. Dia memang perasan. Di akhirat nanti nak boleh buruk macam mana, nak menafikan macam mana kalau semua anggota ini jadi saksi. Saksi. Tak mana ayat yang cakap macam tu tu. Dalam surah Yasin ni kita baca kan. Kan sikit lagi kita bunyinya. Nasimu ala abwahihim wa tukallimuna aydihim. Mulut ditutup, nak terbelah macam mana? Wa tukallimuna aydihim, tangan boleh bercakap. Wa tukallimuna aydihim, apa lagi tu kan? Allah surah Yasin apa lagi? Jadi tak boleh nak loyo guru lah, tak boleh nak menafikan. Kalau tangan kan, ya saya yang buat, saya yang ambil, dan kaki menjadi saksi. Apa lagi lah, macam mana lagi? Bagaimana ini Rasulullah dulu biwakatu ya nasibun. Ya kaki saya ni lah yang kaki kata saya yang bawa dia pergi sana. Jadi adakah kita rasa tak adil lah? Mana boleh begitu? Yang buat. Kata jawab sudah. Sekiranya Allah kehendaki, maka mereka akan dimasukkan ke dalam neraka dengan keadilannya. Kemudian dia mengeluarkan mereka. Tapi di sini dia punya puncaknya, kalau orang Islam duduk dalam neraka tidak kekal, kemudian dikeluarkan. Habis dah hamil dah. Pak Hamil tu Hamil tukar dah, tukar kulit. Sekiranya Allah kehendaki, maka mereka akan dimasukkan ke dalam neraka dengan keadilannya. Kemudian dia mengeluarkan mereka dari dengan rahmatnya, dari neraka itu dengan rahmatnya, dan syafaat oleh orang yang memiliki syafaat. Ini penting di kalangan orang-orang yang taat. Kemudian Allah memasukkan mereka ke dalam surga. Jadi orang Islam ini yang berdosa, kalau Allah tak ampun, lainlah cerita. Kalau Allah tak ampunkan, can saja dapat tempat di dalam neraka. Lamalah, jenuhlah, hanguslah. Tapi hangus itu bukan hangus habis. Kalau hangus habis itu okeylah, biarlah dah, tak ada apa. Sebab hangus itu dijadikan balik.
dijadikan balik. Tuan Guru dia Azil kata, macam besi yang orang buat parang tu lah. Besi itu dibakar orang Allah untuk celup dalam air. Orang tu bakar lagi, ketuk lagi, lama-lama jadi parang. Parang dah, biar dah tamat ada tu je, tempoh je. Kita tak ada lah. Kita tak ada walaupun sekejap. Kalau dapat kita berdoa kepada Allah SWT, jangan sampai masuk dalam neraka. Masuk dalam neraka itu bukan mudah, bukan perkara mudah, sangat seksa. Kemudian kita berharap apa lagi yang penting lagi, iaitu kita dikeluarkan dengan rahmat Allah. Itu satu, kita mohon. Adalah kita mohon supaya keluar daripada neraka. Ya, ada. Terutamanya bulan Ramadan itu kita ulang-ulang. Tak mana yang bulan Ramadan kita ulang-ulang supaya keluar daripada neraka, supaya tak masuk neraka. Tak tahu kalau Bilal aja yang baca, kita aminkan aja, tak apalah. Ataupun kita perasan tak, Bilal itu dia berdoa supaya kita jangan masuk neraka. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Apa dia lagi? Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, kami minta keridhaan-Mu dan surga, dan kami berlindung daripada kemarahan-Mu dan neraka. Hayatilah itu. Tak perasan kerana terlalu lancar, terlalu sedapnya Bilal itu baca, kita tak perasan. Umumnya dia minta doa supaya kita semua jangan dimurkai oleh Allah dan jangan sampai masuk neraka. Kita pun sendiri kenapa juga lah berkata Bilal lagi. Ya Allah, inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Amin. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang kita minta itu bukan untuk diri kita saja, tapi kita minta juga untuk orang lain, kan? Fa'fu 'anna, ampunkanlah kami, wa 'an walidina, dan ibu bapa kami. Bagusnya doa itu merangkumi. Orang kata doa yang holistik, habis semua sekali. Wa an walidina wa an jami'il muslimin wal muslimat. Semua sekali mukminin mukminat ni, kami sayang pada mereka, dan kami jangan masuk neraka, mereka pun jangan masuk neraka. Kita pun amin. Kalau muhafalah, baik kita amin tu dalam keadaan kita perasan. Kita ingat lagi ayat ini. Ada satu lagi, yaitu syafa'ah, recommendation, pertolongan. Kita boleh keluar daripada neraka itu dengan pertolongan. Pertolongan yang paling besar sekali ialah pertolongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagi Nabi kenal lah, bagi Nabi kenal kat kita, ya. Kalau kita tak pernah berselawat dan tak pernah memuji Nabi dan tak pernah rasa nak ikut apa yang Nabi ajarkan, tu yang Nabi suruh, itu payahlah sikit. Kita kata, Nabi tak turun, Nabi tak rekomen jemaah, sekarang. Tapi kalau kita selalu macam-macam selawat orang Arab, selawat ya Abdul sekali itu Allahumma shalli ala Muhammad, selawat Jibril, selawat, dan apa-apa selawat lagi lah, selawat Nuriyah, selawat Syifa, selawat Tafrijiyah. Yang orang kacau tu katanya ini bid'ah. Ya bid'ah di mana? Sahabat-sahabat Nabi itu mempunyai selawat dia sendiri. Tak puas dengan selawat yang Nabi ajarkan, nak karang lagi selawat-selawat yang lain.
ulama Sayyidina Ali ada selawat dia sendiri. Oh, imam-imam ni memanglah Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Nawawi ada dia punya hizib dia, ada selawat dia, dan ada wirid-wirid dia yang tertentu. Kita malas. Kita malas. Adalah sama ada banyak masa dekat, janganlah. Asal pergi kerja, balik kerja, tak berselawat, tak payah, tak semestinya duduk, tak semestinya duduk kat masjid, tak semestinya dekat rumah. Kalau malas duduk kat masjid pun tak selawat. Ya, tak ada hukum lah. Ada lagi yang menghukumkan sangat aneh. Selawat tafrijah berkati syirik. Selawat syifa syirik. Dulu arwah Dr. Aziz Hanafi tunjukkan kitab Muqatta Syirik. Ni kitab ini dikarang oleh ulama salaf, ulama yang hidup pada zaman 300 tahun di lingkungan Nabi, sahabat tabi'in itu. Mereka ada mengarang selawat bunyi yang ini, dan selawat ada selawat tafrijah. Macam mana yang kamu kata syirik? Dia, kamu lebih tahukah atau dia yang lebih tahu daripada kamu? Tidak hafalkan tu. Ada buku yang menghimpun, dan rasanya ulama Johor suka mengumpulkan itu. Ada dicetak di Johor. Selawat mulia, selawat Jibril. Oh, sekarang tak sukar lah. Dalam TV pun ada selawat. Cuma kita hafal ke tidak, ikut ke tidak, atau kita buat tak tahu saja. Saya dulu dengan selalu pergi ke rumah nenek saya, pasal rumah itu sebelahan orang dulu, bukan jauh pergi itu, karena tidur katanya. Dia diajarkan kita baca selawat selatan, dia kata selawat selatan. Dah besar-besar dah tuan baru tahu selawat selatan itu selawat tafrijah itulah. Allahumma sholli salatan kamilah wa sallam ala sayyidina Muhammad alladhi tanhamu al-qadratun bil-qurbatun bil-hawaid wa tunalu bil-rawaid wa husnul mustasqal amam wa al-karim wa ala alihi wa sahbihi kullatum seja'alika kulli ma'lum lak. Ajarkan cucu-cucu kita sambil, ajarkan anak-anak kita sambil belajar. Jom kita baca selawat selatan atau selawat tafrijah. Jom kita baca selawat syifa tu pendek sikit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tayyibul qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa qiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Apa ni tadi? Ialah kita berhajat sangat mendapat syafaah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jalannya ialah kita kena biasa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dapat. Nabi ajakah yang boleh memberikan syafaat selain daripada Nabi. Para ulama, alim ulama juga, maulana aulia karamah juga boleh memberikan syafaat dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Bukan kerana kehebatan dia, tapi Allah izinkan dia. Begitu juga syafaat ibu bapa kita. Ibu bapa kita yang baik-baik, yang bagus. Dan kita pun selalu mengirimkan bacaan Al-Quran. Selalu kita Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Selalu kita berdoa. Juga diharapkan dapat memberi syafaat. Memang ada dulu pernah saya baca di sini siapa-siapa yang pernah naik di dalam khutbah Jumaat 3-4 tahun yang lalu. Saya ingat ulang baliklah siapa yang dapat memberikan syafaat
termasuk anak-anak kita. Anak tidak gila orang saleh, tapi anak-anak kita yang hafil menghafal Quran. Cuma dengan kata habis kita dah tak jalan lagi dah, yalah orangnya dah. Anak-anak kita yang habis, tak mesti habis pun, anak-anak kita yang soleh. Ya, waladul soleh tadi dalam hadis, waladul soleh, anak yang soleh juga boleh memberikan syafaat kepada ibu bapanya. Bukan takat kepada ibu bapanya aja, dia boleh bawa adik-beradik dia juga. Itu yang seru. Jadi kena wujudkan dalam ya, kalau dapat semua anak-anak kita tu soleh belaka, bubuh dah nama soleh dan didik dia supaya menjadi soleh. Bukan setakat itu saja ya. Ada di dalam anak-anak kita tu ada yang soleh, maka dia juga dapat membawa mengelak tangan adik-beradik dia tu kita. Ibaratnya macam itulah. Berdoa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau semayang tu kita doa, Rabbana hab lana, perasaan ke tidak? Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama, ujungnya itu jadikanlah kami sebagai imam kepada orang-orang yang bertakwa. Imam itu mengikuti. Jadi boleh keluar daripada neraka dengan syafaat Nabi. Bahkan ada hadis dulu pernah juga saya baca di sini, syafaat Nabi itu syafaati li ahlil kabairi min ummati. Pertolongan aku ini aku akan gunakan untuk mengeluarkan orang yang melakukan dosa besar di kalangan umatku. Ya, boleh saya kalau itu seronok lah. Ya tak kira lah seronok tak seronok. Kalau itu boleh juga buat dosa, nggak mereka macam itu. Ya, Nabi tidak keluarga. Tapi memang Nabi ada sebut syafaat aku termasuklah mengeluarkan orang umatku yang melakukan dosa besar. Janganlah kita berangan-angan lah, nanti ini kau Musa apa? Musa apa nak dijemput? Ya, tapi memang ada yang tu Nabi pergi dekat pintu neraka tu tanya, bulan bin bulan ada tak? Mula tanya cari kat surga. Saya tak bulan bin bulan ada tak? Tak ada yang keluar. Bulan bin bulan tidak ada. Cubalah tengok kat mana-mana. Itu tak ada juga. Boleh jadi dia dalam neraka lah. Aduh lah. Tapi kalau dah kata, dalam neraka ke? Nabi kata, ada tak nama Seno bin Seno dalam ni dalam neraka? Dia tanya penjaga neraka tu siapa yang masak itu? Malik je. Dia buat Malik lah. Penjaga neraka. Ridwan dia ke surga. Malik. Mulut pucuk lah Cik Malik tak ada. Tanya dia, ada tak nama saya? Ada. Keluarkan. Sampai keluarga kita, keluarkan dia. Yalah, kita ini tak dapatlah kita dan jamin kita aku ni baik, tak masuk neraka. Tapi kalau kita masuk neraka, kita adalah umat Nabi Muhammad dan kita pun pernah juga berselawat kepadanya dan kita ikut dia punya sunnahnya. Sunnah itu mana ajarannya, ajaran yang dia bawa. Dan kita ada peluang untuk dikeluarkan
Yang demikian itu kerana Allah menolong orang-orang yang beriman kepadanya dan tidak menjadikan mereka seperti orang yang kufur kepadanya serta gagal mendapat hidayah dan pertolongan. Wahai Allah Tuhan yang memelihara Islam dan penganutnya, tetapkanlah kami di atas agama Islam sehingga kami dapat bertemu denganmu. Amin ya rabbal alamin. Sikitlah sebelum azan. Daftar ringkas i'tiqad kaum Ahlussunnah wal Jamaah. Ada kaitan dengan tugas kita ini. Iman, pertama iman ialah mengikrarkan dengan lisan, dengan lidah dan membenarkan dengan hati dalam hati dia. Iman yang sempurna ialah mengikrarkan dengan lisan, membenarkan dengan hati dan mengerjakan dengan anggota. Mengerjakan dengan anggota ini kesempurnaan. Melapaskan dengan lidah itu zahir. Mengiyakan dalam hati itu batin. Siapa tak tahu? Siapa yang tahu? Dia mengucap tadi, kita mengucap ya, tapi dalam hati dia mana kita tahu, Allah Ta'ala tahu lah. Lepas tu dia menzahirkan dengan amalannya itu pada zahirnya. Hukum zahir. Kalau dia sudah mengucap 2 kalimah syahadah, dia sudah dikira sebagai orang Islam. Kalau dia mati dikuburkan di kuburan orang Islam. Gitu. Ini dalam banyak-banyak dalam YouTube tu saya tengok yang sedap mengupas dalam hal ini Piu Faiz yang pakai sebar besar tu. Bila kita ada masa sekali jemput dia, kan boleh, bukannya kalau dia sudah bodoh aja rasanya. Piu Faiz, Allah Ta'ala dia baca dengan lucunya Piu Faiz. Yang kedua, Tuhan itu ada namanya Allah, dan ada 99 nama lagi yang dipanggil Asmaul Husna. Banyak dalam radio ada, dalam TV ada, kadang-kadang Nas'aluka ya man Allah alladhi la ilaha illa huwa ar-Rahmanur Rahim. Kita ni lalai, kita dengar je lah, masuk tak masuk dalam telinga pun. Bukan masuk telinga kiri keluar telinga kanan, tak ambil hal. Jadi tak apalah. Ada berapa? Ada 99. Ada tak lagi nama selain daripada itu? Ada lagi namanya Ismul A'zam. Ismul A'zam itu termasuklah yang jadi kontroversi yang dibawa oleh Dr. Aiman. Itu sebenarnya bukan Dr. Aiman yang bawa. Benda itu ada dalam kitab tasawuf seperti Imam Ghazali, Syekh Dr. Tani, Abdul Somad Al-Faryumbani, yang kalimah yang itu Allah. Itu pun Allah itu pun dipertikaikan. Apa maknanya Allah? Dia nak ayat yang lengkap. Tak mesti begitu. Kan dalam Quran kata, sebutlah nama Tuhanmu. Nama Tuhanmu siapa? Ya Allah. Allah. Dah jenuh. Pun ada juga ulama menerangkan apa yang dia rujukan itu. Dan termasuklah Nabi apa kata yang selalu tu apa? Menyesal. Aduh, kita kata jahatnya dunia. Itulah gitu. Tuhan mempunyai sifat yang banyak sekali yang boleh dikumpulkan dengan perkataan. Tuhan mempunyai sifat-sifat jalal, kebesaran, jamal, keindahan, dan kamal, kesempurnaan.
Sifat yang wajib diketahui oleh setiap mukmin yang banyak berakal adalah 20 sifat. Sekurang-kurangnya 20 ini tak dapat dinafikan. Kalau kamu nafikan satu saja daripadanya, kamu sudah terlepas ke sebalik sana. Jadi seelok-eloknya apa yang 20 itu apa tak? Dalam nasyid ada, dibuatkan nasyid supaya anak-anak kita juga kita menghafal surat 20. Allahu wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadis qiyamuhu binafsi wahdaniyat qudrat irada. Bagus itu ya, untuk menarik minat dan untuk mudah menghafal. Selain pada kita cerita dalam kitab, dicipta pula nasyidnya itu. Yang ini 20 itu tak dapat tidak. Tak boleh dinafikan salah satu darinya. Tak boleh. Apakah lagi kalau dinafikan semuanya sekali? Sifat 20 ini falsafah Greek dan Yunani. Mana ada? Tunjukkan bukunya yang kata sifat 20 itu falsafah Greek Yunani. Tak ada lah. Berat aja. Sifat yang wajib diketahui oleh setiap mukmin yang banyak berakal adalah 20. Tapi kalau tak apal benar itu memada kita, ialah tak sempat dah terlupa dulu. Ayah tak hantar sekolah kamu, jadi tak dapatlah yang sebab 20 itu tak belajar lah. Atau penantar juga tapi tak bawa berat. Dulu ke tidak asalkan hantar sekolah kamu bagi fikir sudah. Jadi kalau tidak apal yang 20 itu, letakkan etikat kepada ingatan paling itu kepada hati kita itu. Allah mempunyai sifat kesempurnaan. Kalau mereka tanya lah, awak tahu dah sebab itu? Tak ingat lah. Tapi saya beriman bahawa Allah Ta'ala itu mempunyai sifat kesempurnaan. Semuanya sempurna. Tidak ada cacat celah Allah Ta'ala itu. Kalau itu boleh lepas. Mempunyai sifat kesempurnaan. Lain daripada itu, ya tak sempurna. Kalau dia jawab laisa kamitslihi, menjadi kalau dia jawab laisa kamitslihi. Laisa kamitslihi syai'un itu saya Quran. Sudah mudah-mudahan lepas juga Allah tak sama. Allah tak sama dengan sesuatu. Itu baru dijawab sebahagiannya. Atau kalau kata Allah mempunyai segala sifat kesempurnaan. Allah mendengar tak? Iyalah. Allah melihat tak? Iyalah. Kalau Allah tak melihat, dia tak sempurna. Kalau Allah tak dengar, dia tak sempurna. Wallahu a'lam bishawab. Dan kita dapat lagi mula-mula yang tujuannya supaya akidah kita sentiasa, Allah sentiasa dalam ingatan kita. Tak berani kita nak menyeleweng, tak berani kita nak melanggar perintah dan itu kita merasakan namanya itu muraqabah. Muraqabah itu maknanya kita merasa diri kita diintai, dilihat, Allah nampak semuanya. Bahkan ada orang dia punya zikir, dia tak macam zikir kita. Dia kata zikirnya Allah nampak saya. Itu je. Allah nampak saya. Allah nampak saya. Allah nampak saya. Itu dia punya zikirnya. Itu kan ingat kepada Allah. Tak berani kepada Allah nampak kau, tapi engkau dah buat Allah juga, itu tidak bermakna. Wallahu a'lam.